Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Video hari ini adalah mengenai travel plan aku ke Afghanistan. Ada 4 benda yang penting dalam travel plan ni. Pertamanya adalah idea, kedua adalah preparation, ketiga adalah flight dan route, dan yang terakhir adalah objektif. Yang first adalah idea. Sejujurnya, pengembaraan ke Afghanistan ni tak pernah berada dalam fikiran aku, di dalam mimpi-mimpi aku. Tapi kehadiran seorang pengembara Afghanistan iaitu Tolwaq telah mengubah segalanya. Tolwaq ni berbangsa Pashtun, asal dari Afghanistan. Keluarganya berpindah ke Perancis setelah tamat perang antara Soviet dan juga Afghanistan. Dia menginap kat rumah aku dalam 2 hari dan time tu adalah bulan Ramadan tahun 2018. Jadi dia start cerita pasal kampung dia ni. Jadi kampung dia ada dekat Kabul dan juga Mazar-i Sharif. Walaupun dia duduk di Perancis, dia masih lagi pulang ke kampung untuk melawat saudara dia. Jadi dia ceritalah yang Afghanistan ni selamat, namun perlu berhati-hati. Antara tempat yang perlu dielakkan adalah macam bangunan-bangunan kerajaan, bangunan embassy dan juga tempat-tempat yang sesak. Kerana tempat-tempat macam ni memang jadi tumpuan serangan. Dan Tolwaq juga cerita yang orang Afghanistan ni kalau ada tetamu, dia akan jaga, dia akan lindungi mereka dengan nyawa mereka sendiri. Sambil tu dia tunjuklah gambar dia balik kampung dia dan kawan-kawan dia dekat sana. Dia cakap memang diorang mengalu-alukan kedatangan tetamu, terutamanya dari Malaysia. Dan saat tu terilhamlah pengembaraan ini. Hati aku macam dah nekat untuk pergi, sebab dalam fikiran aku, kalau bukan tahun ni, mungkin aku tidak akan pergi ke Afghanistan. Perkara yang kedua ialah preparation, persediaan. Jadi bila hati dah nekat ni, aku minta restu daripada mak bapak aku. Ini adalah perkara yang paling penting. Tanpa keredaan mereka, mungkin aku takkan dapat menghabiskan pengembaraan ni. Bapa aku time tu okey je. Dia cakap kau dah besar, kau boleh fikir baik dan buruk. Tapi mak aku ni, narui seorang ibu dia agak berat sikit. Mana taknya bini aku time tu tengah mengandung anak first aku. Walaupun hati dia berat, aku cuba untuk memujuknya melepaskan aku pergi kali ni. Isteri aku dia macam reda je lah dapat seorang suami yang suka mengembara macam ni ke tempat-tempat ekstrim, ke tempat-tempat yang jarang orang pergi. Kemudian benda yang penting adalah visa. Ini adalah bahagian agak tricky sebab visa Afghanistan ni kena apply secara manual dan aku berhasrat untuk masuk ke Afghanistan melalui India. Harga visa Afghanistan dalam $80, sama juga macam visa India, $80 untuk dual entry. Jadi aku kena pastikan aku dapat visa Afghanistan dulu sebelum aku apply visa India. Visa India senang je, dalam 48 jam secara online. Visa Afghanistan agak tricky, kena interview dan juga soal selidik sikit lah. Dia nak pastikan bahawa kita ni ada support, ada pertolongan bila berada di Afghanistan. Dan Alhamdulillah aku berjaya mendapatkan kedua-duanya. Selesai bab visa, aku dah start cari host di couchsurfing.com. Ini adalah salah satu cara untuk aku mendalami kehidupan orang Afghanistan itu sendiri. Aku hantar banyak request ke bandar-bandar utama macam Kabul, Mazar-i Sharif dan Herat. Tapi kebanyakan diorang tak mampu untuk host aku. Mungkin kerana jadual pekerjaan mereka yang agak sibuk sebab time tu adalah musim panas. Dan aku ada backup plan in case kalau aku tak dapat host di bandar-bandar ni, aku plan untuk tinggal dekat hotel lah. Tapi pembelanjaan ni agak mahal lah. Aku anggarkan dalam 150 ke 200 ringgit untuk semalam. Bab ketiga adalah flight dan route. Jadi aku telah beli flight tiket AirAsia Kuala Lumpur ke Delhi dan dari Delhi ke Kabul menaiki Kam Air, iaitu syarikat penerbangan Afghanistan. Inilah route yang paling murah dari Kuala Lumpur ke Afghanistan. Ada juga penerbangan yang lebih secure melalui airline yang lebih stabil, tapi harganya lebih mahal. Dan untuk pengembaraan kali ini, aku decide untuk pergi ke 3 bandar utama di Afghanistan, iaitu Kabul, Mazar-i Sharif dan juga Herat. Perkara terakhir adalah objektif. Antara benda yang aku nak cari ke Afghanistan ni adalah cara kehidupan orang Afghanistan itu sendiri. Jadi couchsurfing ni adalah satu keutamaan bagi aku. Dari couchsurfing aku boleh mendalami dan juga mengetahui kehidupan orang Afghanistan ni di sebalik peperangan yang telah bertahun-tahun lamanya. Aku juga ingin tahu mengenai Greater Khorasan.
iaitu satu empire yang sangat besar di kawasan Asia Tengah. Dan sekarang ni Greater Khorasan memang dah tak ada lagi, cuma ia telah terpecah kepada beberapa negara. Sebahagian besarnya berada di Afghanistan. Ia juga terdapat di bahagian timur Iran dan juga selatan Asia Tengah. Kaitan mengenai Greater Khorasan dengan hadis-hadis akhir zaman yang mengatakan bahawa panji-panji hitam akan muncul dari kawasan ini. Aku juga cuba untuk kaitkan hadis-hadis akhir zaman dengan sejarah Afghanistan itu sendiri, sejarah peperangan mereka. Soviet Union gagal untuk menakluki Afghanistan, sama juga dengan Amerika Syarikat gagal untuk menguasai Afghanistan itu secara sepenuhnya. Bagaimana orang-orang Afghanistan ni boleh melawan, boleh menangkis serangan kuasa-kuasa besar ni? Apa yang istimewanya orang Afghanistan ni? 200 tahun yang terakhir di Afghanistan, negara ini tidak pernah aman, sentiasa dilanda peperangan, dan mereka yang terlibat dalam peperangan ini adalah orang Islam. Aku cuba untuk memahami pendirian mereka dalam menentang kuasa-kuasa besar ni. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.